Thank you.
tema hijrah daripada Persatuan Andisa Kundasang. Majlis merakamkan tinggi-tinggi ucapan terima kasih. Kita akan sama-sama saksikan persembahan Orkestra Dakwah Nur Il Sabah yang diundang khas dari Kota Kinabalu. Sedikit banyak data tentang kumpulan ini. Ditubuhkan pada tahun 1992, jelmaan daripada kumpulan nasyid Nur Il Kawaki Papan. Ahli-ahli kumpulan ini terdiri daripada 9 orang pemuzik yang telah terdidik lama dan boleh memainkan alat-alat muzik dengan baik dan penyanyi-penyanyi yang terlatih. Kumpulan ini di bawah pimpinan yang berbahagia Dato' Haji Jahidah Abdul Rahim diketuai sebanyak 14 orang ahli termasuk 3 orang penyanyi. Kumpulan ini pernah diundang menghadiri salah satu acara kebudayaan dan kesenian dunia Islam di Berlin, Jermani pada tahun 1995. Pada tahun 1996, kumpulan ini juga pernah diundang ke pertemuan seniman-seniman Islam ASEAN di Ambon, Maluku mewakili negara Malaysia. Kita juga amat bertuah kerana kumpulan ini sering diundang membawa negeri Sabah khasnya membuat persembahan di majlis-majlis agama sama ada peringkat kebangsaan maupun peringkat antarabangsa. Hadirin sekalian, sama-sama kita saksikan persembahan kumpulan Orkestra Dakwah Nur Il Sabah Kota Kinabalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.